Tu dia mari yo. Tu dia. Oh, tak marah. Rezeki kongsi bersama. Aduh. Ya Allah, ganem tu apa? Indonesia. Okay, sini nak kursi, sini lepak-lepak. Dan ada untuk barbecue. Wow. Ada belakang sini ada tak? Sini tanya dia, ada belakang sini. Okay. Makanan semua. Okay, masak apa tu? Ah, ni, kita nak buat kopi. Kopi bayang kopi. Bayang kopi. Ini kita masak kopi. Bayang. Eh, bayang. Betul lah, betul. Okay, dengan susu steady. Kalau dulu dah air panas dulu, kena kena air senang masak kopi terus. Big blue eyes drive me crazy, make me fantasize about you, baby. And you smell so sweet, like fresh big daisies. Call me Dahmer, 'cause your heart's so tasty. Shadow said it's my mistake. I make things harder, so I try my best to shut my mouth, but all the thoughts I hid dug their way out. Ba-ba-dum, ba-ba-dum, ba-ba-dum. Said you can't trust me, I said it's fine, because I'm not happy till I tell a lie. Now my bed sheets smell like. Okay, what's that again? Gift us, yeah. Good.
laut ke apa? Bapak datang nak bagi makan anak ikan.